Apa kabar semua? Kita bertemu sekali lagi dalam YouTube channel saya. Jadi seperti yang saya war-warkan di dalam Facebook saya, bahwa saya akan mengorbankan keladi Macrorhiza variegated saya, yaitu pokok induknya. Dan pada kali ini perkongsian saya adalah, saya akan memotong pokok induk ini dan kita lihat seberapa besar ubi yang pokok induk Macrorhiza saya ini miliki. Guys, seperti yang Anda dapat lihat, pokok induk Macrorhiza ini sudah menghasilkan beberapa pokok anak baru. Dan seperti yang saya kongsikan di dalam video saya yang lepas, saya menambah benteng pada pokok Macrorhiza ini dan menimbus ataupun menambahkan media tanah baru untuk menutupi ubi pokok Macrorhiza ini supaya menghasilkan anak dengan cepat ya. Jadi untuk memperolehi ubi Macrorhiza ini, terlebih dahulu saya mengalihkan semua bata yang saya gunakan sebagai benteng tambahan. Guys, untuk mendapatkan ubi induk Macrorhiza ini, kita perlu mengasingkan ataupun menggali tanah timbus yang kita gunakan untuk menimbus Macrorhiza kita. Jadi sebelum ini saya pernah mengungsikan bahwa kita perlu menggunakan media yang senang untuk kita asingkan daripada pokok induk. Jadi penggalian ataupun pengasingan media timbusan ini juga kita perlu melakukan dengan penuh berhati-hati, karena di sekitarnya akan ada biji Macrorhiza yang kita bisa ambil untuk disemai dan ianya boleh menghasilkan anak. Jadi kita perlu memotong ke semua akar yang ada untuk memudahkan kita memperolehi ubi daripada induk Macrorhiza ini. Kepada rakan-rakan yang baru saja mengikuti YouTube channel saya ini, jangan lupa subscribe, like, dan share kerana banyak perkongsian yang akan saya kongsikan bersama anda semua. Memperolehi ubi keladi Macrorhiza ini, saya akan mencuci bahagian ubi keladi supaya saya dapat memperolehi ubi keladi yang sebenar. Untuk akar-akar yang kelihatan dan agak serabut, kita perlu buangkan supaya memudahkan proses kita untuk mengalihkan ataupun mendapatkan ubi induk Macrorhiza ini kelak. Inilah ubi induk Macrorhiza saya dan anda dapat lihat bekas pemotongan yang pernah saya buat untuk mengasingkan anak Macrorhiza variegated saya. Jadi pastikan pemotongan yang
akan kita buat seperti ini. Bahagian atas masih menghasilkan akar. Saya melakukan pemotongan di bahagian ini, di mana di bahagian pokok asal mycorrhiza ini masih ada kelihatan akar yang keluar, karena kelak saya akan menanamkan semula pokok asal ini dan ianya akan kekal hidup. Pemotongan ini perlu dilakukan dengan penuh berhati-hati. Oke guys, seperti yang Anda dapat lihat, ini adalah hasil potongan daripada ubi. Jadi Anda dapat lihat pokok induk masih mempunyai ubi dan akar yang begitu sehat sekali. Jadi pokok ini akan saya tanam di dalam pasu yang besar, di mana pokok ini juga sudah sangat besar. Dan untuk makluman semua, pokok ini akan 100% hidup ya. Selagi ubi masih ada, selagi itu pokok ini akan hidup. Jadi kepada semua, jangan takut untuk memotong keladi Anda. Cuma pastikan ubi keladi yang Anda pisahkan daripada pokoknya masih mempunyai serpihan ubi serta akar. Oke? Jadi perkongsian untuk rakan-rakan semua, media tanah yang saya gunakan untuk tanaman semula ini adalah cukup ringkas sekali. Yaitu saya menggunakan tanah biasa dicampur dengan tanah kompos serta sedikit pasir sahaja. Tidak perlu meletakkan baja apa-apa sekalipun sehingga tanah ini stable, yaitu tanaman ini stable, baru kita boleh meletakkan baja organik supaya ianya membesar. Oke guys, ini adalah ubi induk yang akan saya potong dan saya akan tinggalkan sisa ubi pada permukaan tanah ini dan ianya akan menghasilkan anak keladi baru seperti perkongsian saya di dalam video yang sebelum ini, di mana kita akan dapat melihat anak-anak keladi akan tumbuh melalui ubi tersebut dan juga di sekitarnya, karena sekitarnya masih mempunyai biji ubi. Oke, biji ubi yang boleh menjadi anak. Ubi keladi ini sangat besar sekali ya, dan sudah ada anak-anak keladi yang tumbuh di sekitar ubi ini. Jadi anak-anak keladi ini akan saya asingkan. Sisa potongan ubi ini kita perlu timbus
atau tutupkan dengan tanah supaya kelak ianya akan menghasilkan anak-anak baru. Selain mendapatkan ubi yang besar, saya juga menemui biji keladi mycorrhiza yang banyak, di mana biji keladi ini jika disemai akan menjadi anak keladi mycorrhiza. Sedangkan ini sejak perkongsian saya pada kali ini, kerana ubi keladi mycorrhiza itu perlu saya jemur terlebih dahulu untuk mendapatkan kematangannya. Jadi kita akan berjumpa lagi di dalam sesi yang seterusnya.